Selamat pagi. Saya sekarang berada di belakang Patron Jalan Kuala Pilah ke Seremban. Pertengahan di Jalan Parai lah. Kita hari ni nak pantau tengok jalan Kuala Pilah ke Seremban. Mengatakan jalan ni waktu pagi memang jam gila. Okey, jom kita layan sekejap dan kita fly. Okey, assalamualaikum dan selamat memandu. Point has been updated, please check it on the map.
dah lah tu. Dah sampai.